Cuatro limones y
Terang terang kata kau nak cuma hanya bawa.
lagu popular paling top di Carta Suria Top 40 bersama Suria Tengahnya Kiburan. Lagu Top Nombor 9. Sama Shoaib, Shoaib tapi jeling tu, jeling Shoaib tu, Shoaib, Shoaib. Pakai dah, nanti hilang sama. Payang hilang. Hajiji, Hajiji. Bagi wilayah persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya, pengumuman waktu azan ini dibawakan oleh Al-Rizwan Travel and Tours. Thank you.
lain suka benda yang macam susah. Macam nukit dengan pin tu, macam rumit juga aku nak buat. Ya, aku nak try. Aku kena mentah nak cuba. Itu sebab yang kalau korang dengar Noki featuring lagu, lagu legendary dia. Habis, contoh macam Ewo dia macam ada dandu cikit. Gila, it's something. Dan pantang pun bunyi dia lain. Tapi juga, masih lain semua isap. Kan macam mana? Bila dengar lagu pantang tadi, kalau simple dia macam mungkin tak terima. Tapi sebab dia pun macam mana? Yes. Dalam 200 meter, ambil susu keluar di sebelah kiri.
Very far, very far. Fanatic, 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 ooh.